Di sekeliling Putrajaya sebenarnya ditempatkan meriam anti pesawat dan ada meriam anti pesawat di sekeliling Putrajaya. Gila. Baru tahu juga gue nih cuy. Gila. Yo, selamat datang di channel ini dan terima kasih sudah klik video ini. Tapi harus di-subscribe juga dong. Subscribe itu gratis loh. Gratis, alias free, alias nggak bayar. Asik. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Indoreact TV. Nah, sambungan dari terowong Putrajaya kemarin yang sempat aku reaction itu sudah ada cuy. Sudah diupload oleh Detektif Madispatch ya. Aku masih penasaran itu terowongan yang di bawah Putrajaya itu benar-benar untuk monorail atau bukan ya. Karena itu masih misterius banget cuy ya. Mungkin di video kali ini akan dijelaskan secara detail, secara rinci terowong itu apa sebenarnya, rahasia terowong itu apa ya. Nah, ini sudah diupload dari Detektif Madispatch channel ya. 1 minggu yang lalu sudah 137.000 kali tonton cuy. Judulnya Rahasia Terowong Putrajaya, Roundabout Putrajaya terbesar di dunia. Oke, terbesar di dunia cuy. Baru tahu aku ini. Ya, langsung aja kita lihat ya. seperti yang dijanjikan, inilah bahagian 2 kisah rahsia terowong di Putrajaya. Oke. Bagian kedua. Kayaknya sudah habis cuman 2 Monorail bagian. Putrajaya atau Putrajaya Monorail merupakan Memang sebuah benar, rangkaian monorail, monorail di Putrajaya yang telah ditangguhkan. Ya, Pada asalnya, Putrajaya dirancang untuk mempunyai sebuah sistem aliran ringan. Malah terowong untuk sistem ini telah dijalankan. Tetapi selepas rancangan ditukar, rancangan monorail terpilih. Monorail ini dicadangkan mempunyai 2 aliran. Satu sepanjang 12 km dengan 17 buah stesen. Satu lagi sepanjang 6 km dengan 6 buah stesen. Pembinaan ini terhenti pada tahun 2004 dan mungkin akan diteruskan lagi. Bandar ini bertambah bilangan penduduknya. Monorail ini akan termasuk jambatan gantung monorail. Oh iya, ini jembatan yang belum selesai juga nih cuy. Oh iya cuy. Mungkin karena terowong monorail itu nggak dilanjutkan, jembatan ini juga nggak dilanjutkan cuy pembangunannya cuy. 2004 ya dihentikan ya. Dan kalau penduduk di bandar ini semakin banyak baru dilanjutkan lagi gitu ya. Kini masih belum siap. Dan Jambatan Putra. Jambatan ini akan bersambung dengan stesen ERL Cyberjaya Putrajaya. Kos projek ini adalah sebanyak RM400 juta. 400 juta. Perkara ini dikuatkan lagi pada 2018. Menteri Wilayah ketika itu Khalid Samad bersama pegawai kanan Perbadanan Putrajaya meluangkan masa hampir 2 jam turun ke terowong bawah tanah ini bagi melihat sendiri keadaannya. Ternyata ia masih teguh dan kukuh dan sedia digunakan semula jika kerajaan sedia untuk menggunakan semula terowong ini. Itu adalah untuk nak hidupkan kembali projek monorail Putrajaya kerana infranya sudah wujud. Jambatan yang tergantung dan ada juga dia mencoba untuk projek monorail ini ya. Khalid diberikan penerangan tentang terowong yang sepatutnya menjadi tapak landasan monorail. Sejak Kerajaan Pakatan Harapan PH mengambil alih Putrajaya, cadangan masuk untuk menyelesaikan masalah pengangkutan awam di Kuala Lumpur dan juga Putrajaya. Antara cadangan untuk menggunakan semula terowong yang telah siap dibina sejak 20 tahun lalu ketika Putrajaya mula dibangunkan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad. Tapi sayang banget cuy ya, kalau itu kan sudah jadi terowongnya itu ya, sudah jadi cuy, sudah siap untuk dijadikan monorail tapi nggak dilanjutkan. Sayang banget cuy, buang-buang duit kalau menurut aku ya. Bikin terowongan itu nggak murah ya cuy ya, pasti mahal banget bikin terowong itu cuy. Dan sayang banget kalau nggak dilanjutin cuy, sayang cuy. Memang betul pun ada terowong rahsia di bawah tanah Putrajaya itu, tetapi sebenarnya terowong itu tidaklah rahsia sangat. Yang ada rahsia sebab kita sahaja yang tidak pernah tahu. Jadi bila ada orang terjumpa dengan terowong ini, mulalah orang kata kerajaan ada simpan rahsia terhadap terowong ini. Kenapa projek ini terbengkalai? Sebab Perdana Menteri kelima, Tun Abdullah Ahmad Badawi, tidak mahu meneruskan projek ini kerana dianggap membazir walaupun terowong ini telah dibina. Ini juga menyebabkan Tun Dr. Mahathir Mohamad begitu marah dengan Pak Lah. Ada yang mempersoalkan
Habis, kenapa terowong ini dijaga dan ditutup? Secara logik akalnya, sesuatu tempat seperti ini mungkin akan dijadikan sebagai tempat yang tidak elok ataupun dijadikan tempat tinggal sebahagian binatang-binatang berbisa. Bagi mengelakkan hal itu terjadi, inilah sebab ianya ditutup dan dijaga dengan rapi walaupun tidak digunakan. Itu takut dijadikan tempat yang aneh-aneh cuy. Terus takut juga ada binatang-binatang liar masuk, binatang-binatang berbisa ya. Oke, siap. Itu teori yang pertama. Mari beralih ke teori yang kedua. Terdapat terowong rahsia sepanjang 30 km yang 30 menghubungkan kilometer, bangunan cuy. terpenting dipercaya Perdana Putra atau Seri Perdana ke KLIA yang besar kemungkinan sebagai kubu pertahanan jika berlaku peperangan. Di sekeliling Putrajaya sebenarnya ditempatkan meriam anti pesawat dan lingkar Ada meriam anti pesawat di sekeliling Putrajaya. Gila. Baru tahu juga gue nih cuy. Gila. lingkaran ini menyerupai bentuk berlian jika dilihat dari pelannya. Meriam-meriam ini dikawal ketat, lengkap dengan sistem elektronik dan radar tersimpan dalam kontainer khas dalam zon keselamatan tersebut. Zon penempatan meriam anti pesawat merupakan kawasan ketat dan dikawal rapi. Patutlah di setengah kawasan orang ramai dilarang masuk dan ada masa tertentu sahaja ianya dibuka secara terhad. Malah dikatakan sesiapa yang menyelam ke dasar tasik Putrajaya, anda pasti akan menjumpai sesuatu yang amat dahsyat. Apa tu? Kesimpulannya, secara peribadi, pihak kami tidak bersetuju bahawa terowong ini dianggap kubu pertahanan peperangan. Sudah terang lagi bersuluk. Terowong ini adalah projek monorail projek yang terbengkalai. Jadi janganlah mudah kita mempercayai teori-teori yang mengarut dan langsung tidak masuk akal. Sekian. Udah, gitu doang. Sebelum kita berakhir, tahukah anda di Putrajaya terletaknya jalan bulatan terbesar di Malaysia dan juga di Asia? Oke. Sebenarnya, sesiapa sahaja yang masuk ke Putrajaya pasti akan melalui bulatan ini. Ini ya, bulatan Tapi, ini. pengunjung biasanya tidak akan sedar bahawa laluan yang digunakan itu adalah sebuah bulatan sebab ianya mengelilingi sebuah bukit. Okey. Anda akan menyangka itu adalah jalan biasa sebab kita tidak akan nampak bentuk keseluruhan bulatan tersebut. Hakikatnya, ia adalah jalan berbentuk bulatan dengan saiz gergasi. Nama bulatan ini ialah Persiaran Jalan Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah. Panjangnya 3.4 km atau seluas lebih kurang 100 buah padang bola sepak. Diameter maksimumnya 1.27 km, manakala diameter minimumnya 0.8 km yang diukur menggunakan Google Earth. Bulatan ini terletak Gila, dari atas ini cuy. Bulat, betul-betul bulat ini cuy. Gila, bisa buat jalan kayak gitu ya, benar-benar bulat kayak gitu ya. Keren cuy. di Prinsip 1 dan di sepanjang bulatan ini ada lebih kurang 15 susur jalan keluar dan masuk. Dari siapakah datangnya idea untuk menghasilkan bulatan ini? Idea untuk menghasilkan bulatan terbesar di Asia ini datangnya dari bapa permodenan Malaysia, Tun Mahathir Mohamad semasa pemerintahannya. Tun Mahathir dikatakan mendapat ilham semasa lawatan rasminya ke Paris. Cetusan itu kemudiannya dibawa pulang ke Malaysia lalu terhasillah bulatan di Putrajaya ini. Untuk pengetahuan anda, di bulatan ini terletaknya pejabat Perdana Menteri, Istana Melawati, Shangri-La Hotel Putrajaya dan Taman Putra Perdana yang menjadi mercu tanda Putrajaya. Tetapi terdapat pertikaian yang mengatakan bahawa The Savannah yang terletak di Port of Spain mempunyai bulatan yang terbesar di dunia juga. Pertikaian bermula selepas Malaysia merupakan negara pertama yang mendakwa mempunyai bulatan terbesar di dunia. Dan selepas itu Savannah yang tidak pernah mengeluarkan apa-apa kenyataan sebelum itu mendakwa mereka memegang hak bulatan terbesar di dunia dengan diameter 3.5 km. Malangnya, Savannah tidak boleh dikira bulatan kerana terdapat bentuk L di jalan itu dan tidak dikira sebagai bulatan. Sekian, terima kasih. Ya, kita kembali ke rahasia terowongan tadi ya. Ternyata itu memang terowong monorail cuy, yang sudah dibangun, sudah hampir selesai gitu ya. Dan juga ada jembatan yang kemarin sempat juga aku reaction di video aku yang tentang jembatan-jembatan tercantik di Malaysia tuh. Itu ada jembatan itu cuy. Dan itu memang terbengkalai. Aku juga pertamanya heran kenapa nggak diselesaikan pembangunannya. Ternyata itu tersambung dengan monorail itu cuy. Jadi kalau pembangunan monorail itu diteruskan, pasti jembatan itu juga, pembangunan jembatan itu juga diteruskan cuy. Jadi tersambung dia. Dia nunggu monorail itu pengerjaannya disambung lagi, pembangunannya disambung lagi. Oke.
Oke. Jadi itu cuy, aslinya itu bukan untuk perang ya, bukan untuk apa gitu ya. Tidak terlalu rahasia ternyata ya. Dianggap rahasia karena banyak teori-teori yang simpang siur atas terowong ini ya. Tapi sebenarnya memang untuk monorail ya. Tapi panjang banget cuy, sayang banget cuy kalau nggak dilanjutkan pengerjaannya. Itu sudah jadi tuh, terowongannya sudah jadi tuh, pasti costnya juga luar biasa besar dulu tuh ya. Tapi nggak dilanjutkan sampai sekarang, sayang banget. Mungkin suatu saat akan dilanjutkan kalau penduduknya semakin banyak ya di Putrajaya itu. Suatu saat pasti, aku yakin itu akan dilanjutkan pembangunan itu cuy. Nggak mungkin kalau nggak dilanjutkan ya. Sudah jadi soalnya, sudah berapa persen itu, 70% mungkin ya. Sudah jadi itu. Ya, itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini, dan akhir kata peace love and respect for Indonesia. Ciao.